Salam dan salam bertemu di Malay Vintage Channel YouTube. Hari ini cuaca agak redup dan suasana agak gelap. Mungkin dalam keadaan yang hujan. Baik, semoga kita berada dalam keadaan sihat dan sejahtera selalu dalam menjalankan kerja-kerja seharian, dalam usaha kita mencari rezeki yang terbaik. Dalam kesempatan malam ini, saya membawa satu perkongsian berkaitan dengan banknot. Yang saya bawakan ini ialah banknot $5 ataupun $5 negara USA. Baik, sebagaimana yang kita tahu, hari ini $5 USA ini kalau kita nak tukarkan kepada ringgit Malaysia, hari ini masa saya videokan ini ialah 14 hari bulan 1 tahun 2023. Kadar tukaran semasa hari ini ialah 1 dolar US ini bersamaan dengan RM4.33 Malaysia wang ringgit. Baik, oleh itu kalau saya ada RM5 wang Amerika dolar ini, $5 ini, pada tukaran semasa hari ini saya mampu mendapat RM21.68 seketing ini. Itulah antara mata wang yang tertinggi di dunia yang begitu teguh, US dollar ini. Baik, untuk pengetahuan kita, $5 ini, saudara-saudari boleh lihat, ini ialah gambar presiden negara USA, Lincoln, dan di hadapan ini ada nombor siri $5. Kemudian kita lihat pula di belakang itu, ini bangunan perwakilan Monte Carlo dan $5 USA. Baik, inilah perkongsian yang dapat saya bawakan untuk malam ini. Baik, semoga kita semua sihat dan jaya selalu dalam kehidupan seharian. Terima kasih dan jumpa lagi.